Nampak tak ada orang tak meriah lah. Tak apa, nanti masa live nanti di share juga. Masa live grand final tu nanti di share kat page, nanti korang boleh tengok. Dia copot tu. Betul-betul nak main tournament dia. Pasal yang betul-betul nak bawa nama EKO. Dia tak apa. Nak cari player yang betul-betul nak bawa nama EKO lah. Orang kata. Haa macam tu. Jadi kan? Betul. Kita nak cari player yang. Haa. Nampak? Kan dah kenok tu. Seperti dah kena sniper. Haa. Dah kenok lagi. Ambil coin dia. Tak nak siapa ni. Teres lah, awak rajin. Ah tu datang lah satu squad ni. Di belakang, belakang kau ni. Depan kau tu. Dia kat batu. Haa, kan aku nak dia. Satu seorang jadi. Fuh, mega di. Rata member, aduh. Hai. Boleh. Awak suka video, okay, dah tenemak dia. Saya, Bani. Lepas tu kita orang penyokong Manchester United. Jadinya kita tak nak mana saya lu bagi break tu baik oh barang baik ya dah hu elo suka ke betul Rodi dia dorang ni depan tadi kan dia memang rusuh tu siap-siap je kita memang padu nampak je? Dah nak ke? Dah tak nampak lagi habis ada buat beli pun ada ni? Ada lagi beli dulu dah je ya Allah tak nak nak tak faham aku lah pamga ni. Budak ni. Tak pergi lah penumpang. Gabut tu lagu.
Dia nak mula lama tak dengar. Agi, oh Sabtu Ahad ada ke? Apa tu? Dia beritahu ada tua ke Garena tak ada ke? Ada Sabtu Ahad ni. Korang ni main Free Fire. Pertama pun tak tahu. Buka page Garena tu tengok info. Baca. Jangan tengok je. Lepas tu tak baca. Tak ada. Kita tengok gambar. Lepas tu tak baca info. Bila, start, tunggu apa. Baca. Kan? Semua info kat page Garena. Nak tahu pasal tournament ke apa. Semua kat page Garena. Luar kau. Niza je Niza. Niza lah. Bukanlah Niza tadi. Eh, aku ulang lagi.